Salam sejahtera. Satu artikel saya dapat daripada obrolan.com. Nidim Nazri, 7 lagu, dipaksa berpisah buat Nora Denise doakan kebahagiaan bekas istri. Kalau dengan saya, syukur. Bekas suami kepada pelakon Nora Denise, yaitu Nidim Nazri atau dikenali sebagai Bos Nid, mendedikasikan sebuah lagu buat bekas istrinya itu. Lagu Untukmu Sayang, menerusi perongsian di Instagram story, lagu yang ditujukan adalah berjudul Dipaksa Berpisah, nyanyian Yan Yosua yang bakal dilancarkan tidak lama lagi. Menurut Nidim, dia mendoakan kebahagiaan Nora dan pada masa sama, seakan berharap untuk kembali bersama. Bagaimanapun, Nidim akur sekiranya tidak lagi berjodohan dan akan sentiasa mencintai bekas istrinya itu. Pada 19 Jun lalu, Nora dan Nidim telah sah bercerai dengan talak satu di mahkamah. Persekutuan Jalan Duta selepas 7 tahun mendirikan rumah tangga.